Bye. Assalamualaikum. Okay, nah. Ni apa dia ni? Ni apa dia? Ha? Omega. Ni minyak ikan. Omega. Nah, suka tak? Suka? Okey, ambil satu. Bismillah. Suka sangat tak sebab bismillah. Sedap? Sedap. Okey, suapkan Mama. Mama nak akan cakap. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Semualah. Nasi tu. Tak tahu ke? Pak. Mama punya. Cepat. Nah, nanti tambah air. Okey. Sedap. Sedap. Nak share lagi? Budak suka Omega. Dia guna macam tu je. Mama nak buat? Nah, dah. Dua lah tu. Ni satu. Dua. Okey. Okey, bye-bye. Bye. Jumpa lagi. Nah, suka sangat Omega. Jadi kalau ada masalah batuk ke, susah demam dah sekarang sejak 2 menjak suka makan Omega ni. Alhamdulillah susah nak demam, dan kalau macam batuk pun alhamdulillah cepat hilang kahak. Okey, sekiranya anda nak dapatkan Omega Guard ni, okey, hubungi hubungi Mama sekarang 0179351615. Okey, bye, jumpa lagi.